bola 1-3. Poin 2-3. Pindah bola 4-2. Poin 5-2. Poin 6-2. Pindah bola 3-6. Poin 5-6. Pindah bola 7-5. Pindah bola 6-7. Poin 7 sama. Poin 8-7. Pindah bola 8 sama. Pindah 9-8. Pindah bola 9 sama. Pindah bola 10-9.
9. Poin 11 sama. Pindah bola 12-11. Poin 13 sama. Pindah bola 14-13. Poin 15-13. Poin 16-13. Pindah bola 14-16. Poin 15-16. Poin 16 sama. Pindah bola 17-16. Pindah bola 17 sama. Pindah bola 18-17. Yeah.
19-17. Poin 20-17. Pindah bola 18-20. Pindah bola 21-18. Poin 22-18. Poin 23 sama. Pindah bola 24-23. Poin 25-23. Balik nih.